Mari kita berdoa dan kita bersambit dalam nama Bapa, Anak, Roh Kudus. Amin. Tuhan Allah Ta'ala, Tuhan di kuasa apa yang kami surga, Tuhan Yesus, terima kasih apa, terima kasih Yesus. Damai kami sekali lagi Tuhan, terus beramai menuan melalui online TK3 kami minta Tuhan Yesus, nyalapai berkat setiap pengawak kami, lebih lagi Tuhan Yesus, jakuk nuan TK dikeremai ke bala putri kami minta Tuhan Yesus. Oh penjaku Tuhan bertumbuh dalam hati rumian kami, lebih lagi Tuhan pengawak kami di luarnya Tuhan Yesus, nyalapai berkat ke pengawak kami, berkat ke online untuk minta Tuhan Yesus, dalam nama Yesus kami bersampai. Amin. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk menguji dan mengucapkan syukur, mendengar dan menerima firman kudusnya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melaluinya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kita kepada pelayanannya. Ayat permulaan pada minggu ini diambil daripada Kisah Rasul bagi 2 ayat 22 berbunyi begini. Yesus orang Nazaret itu sudah diberi tugas oleh Allah untuk saudara. Itu nyata sekali kepada keajaiban dan hal-hal luar biasa yang Allah lakukan di tengah-tengah kalian melalui Yesus itu. Inilah firman Tuhan. Kita berlutut. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan dosa kita dan mensucikan kita daripada segala salah dan tidak benar. Oleh yang demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Pengakuan dosa umum. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertaubatkan segala dosa kami. Oleh sebab Anakmu Yesus Kristus mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baru, demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Allah yang berkuasa yang mereka yang benar-benar bertobat mengerti kamu, mengampuni dan bebaskan kamu daripada segala dosa kamu, menetapkan dan membuat kamu segala kebaikan, serta melihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Jemaah diminta berdiri. Ya Tuhan, bukakan bibir kami, dan kami akan mengisytiharkan pujian-Mu. Marilah kita menyembah Tuhan. Segala pujian kepada nama-Nya, kemuliaan kepada Allah Bapa, pada Anak, pada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Sekarang bacaan Jubilate. Bersorak-sorailah dengan kejayaan kepada Tuhan, segala umat di dunia. Layanilah Tuhan dengan bahagia, serta menghadapnya dengan lagu-lagu yang menggembirakan. Ketahuilah bahwa Tuhan ialah Allah, Dialah yang menciptakan kita, dan kita umatnya, dan domba pada rumputnya. Masuklah gerbangnya dan kesyukuran dan halamannya dengan pujian. Bersyukurlah kepada Dia dan berkatilah nama kudusnya. Tuhan baik dan belas kasihannya kekal abadi, kesetiaannya melimpah ke seluruh generasi. Kemuliaan kepada Allah Bapa, kepada Anak, kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata.
tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus? Kau yang maha tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Dapati aku tetap setia. Dapati aku tetap setia. Bacaan diambil daripada Kejadian 14 ayat 17 hingga 20. Raja Melkisedek memberkati Abram. Setelah mengalahkan Raja Kedoloma dan raja-raja sekutunya,
Abram kembali. Kemudian Raja Sodom pergi menyambut Abram di lembah Sowe yang disebut juga lembah raja. Raja Melkisedek, Raja Salem yang juga menjadi imam Allah yang maha tinggi, membawa roti dan wain untuk Abram. Kemudian baginda memberkati Abram dan bertitah, semoga Allah yang maha tinggi yang sudah menciptakan langit dan bumi memberkati Abram. Terpujilah Allah yang maha tinggi yang sudah memberi kamu kemenangan melawan musuh-musuhmu. Selepas itu, Abram memberi Raja Melkisedek 1/10 daripada segala barang jarahan yang sudah dibawanya balik. Inilah firman Tuhan. Amin. Bacaan hari ini akan diambil daripada Mazmur 128 ayat 1 hingga 6. Berbahagialah orang yang taat kepada Tuhan, yang hidup menurut perintahnya. Hasil jerih payahmu akan mencukupi keperluanmu. Engkau akan berbahagia dan makmur. Isterimu akan menjadi seperti pokok anggur yang subur di dalam rumahmu, dan anak-anakmu umpama pokok zaitun yang muda di sekeliling mejamu. Orang yang taat kepada Tuhan pasti akan diberkati sedemikian. Semoga Tuhan yang di Sion memberkati kamu. Semoga engkau melihara Yerusalem makmur seumur hidupmu. Semoga engkau panjang umur untuk melihat cucu-cucumu. Sejahteralah Israel. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Bacaan diambil daripada Wahyu 19 ayat 6 sampai 10. Kemudian aku mendengar sesuatu seperti suara sekumpulan orang ramai, seperti deruman air terjun dan seperti gemuruh gurun. Aku mendengar mereka berkata, pujilah Allah, kerana Tuhan Allah yang Maha Kuasa itu Raja. Marilah kita bersukacita dan bergembira. Marilah kita memuji keagungannya, kerana masa perkahwinan anak domba sudah tiba, dan pengantin perempuannya sudah siap untuk perkahwinan itu. Pengantin perempuan itu telah diberikan pakaian linen yang bersih dan berkilauan untuk dikenakan. Pakaian linen itu perbuatan baik yang dilakukan oleh umat Allah. Kemudian malaikat itu berkata kepadaku, tuliskan ini, berbahagialah orang yang telah dijemput ke majlis perkahwinan anak domba itu. Malaikat itu berkata lagi, inilah firman yang benar daripada Allah. Aku bersujud hendak menyembah dia, tetapi dia berkata kepadaku, jangan sembah aku, sembahlah Allah. Aku pun hamba seperti engkau dan semua saudaramu, dan seperti semua orang yang berpegang teguh pada ajaran benar yang dinyatakan oleh Yesus. Ajaran benar yang dinyatakan Yesus itulah yang mengilhami nabi-nabi. Demikianlah firman Tuhan. Bacaan Injil pagi ini daripada Injil St. John bagi 2 ayat 1 hingga ke ayat 11. Injil St. John bagi 2 ayat 1 sampai ke ayat 11. Mulia Yesus Tuhan kita. Terjemahan bahasa Malaysia. 2 hari kemudian ada majlis perkahwinan di kota Kana di negeri Galilea. Ibu Yesus di sana. Yesus dan pengikut-pengikutnya juga dijemput ke majlis tersebut. Apabila wain sudah habis, Ibu Yesus berkata kepada Yesus, mereka kehabisan wain. Yesus menjawab, Puan, janganlah suruh aku, saatku belum tiba. Kemudian Ibu Yesus berkata kepada pelayan-pelayan di situ, lakukan apa saja yang dikatakannya kepada kamu. Orang Yahudi mempunyai adat pembasuhan. Di situ ada 6 buah tempayan untuk keperluan itu, dan setiap tempayan diisi kira-kira 100 liter air. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan itu, isilah tempayan-tempayan itu dengan air. Mereka mengisi semua tempayan itu sehingga penuh. Lalu Yesus berkata kepada mereka, sekarang ambillah sedikit air itu dan hidangkannya kepada ketua majelis. Mereka membawa air itu kepada ketua majelis. Ketua majelis itu mengecap air yang sudah berubah jadi wain. Dia tidak tahu dari mana datangnya wain itu. Hanya pelayan-pelayan yang menuang air itu yang mengetahuinya. Oleh itu, ketua majelis memanggil pengantin lelaki, lalu berkata kepadanya, biasanya orang menghidangkan wain terbaik terlebih dahulu. Lalu apabila para tamu sudah puas minum,
barulah wine biasa dihidangkan. Tetapi kamu menyimpan wine terbaik sehingga sekarang. Inilah Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, syukur kasih Tuhan, pada pagi ini kami dapat adakan kebaktian online ni Tuhan. Di Tuhan saya berdoa agar mereka yang dengar firman Tuhan akan dapat diubah oleh firman-Mu Tuhan, seperti mana Kau telah mengubahkan air jadi wine. Terima kasih Bapa kerana kesempatan daripada kami, dan saya berdoa Tuhan Kau beri saya hikmat dan kebiasaan hamba-Mu yang kongsi firman-Mu, biar saya kongsi dengan jelas kepada saudara saya yang mendengar. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Okey, selamat pagi semua sekali. Dan dalam bahasa kita sekarang ni ada banyak bahasa baru yang saya dengar lah. Contohnya kalau kita buat kawan-kawan kita minum teh, kita jarang kata mari minum teh, kita kata ngeteh. Sama ada itu bahasa Melayu atau bahasa Iban saya tidak tahu lah, tapi kita selalu gunakan bahasa itu ngeteh. Kalau kita mau bawa minum kopi, kita ngupi dulu atau kopi dulu. Kalau nak makan kolomi, kita ngulo dulu lah. Ngulo, dia makan kolomi. Okay? Jadi sebab hari ini pastor yang tubah tentang daripada bacaan tadi tentang perkahwinan, pada hari pagi ini pastor membawa kita pergi nge-wine. Saya tidak tahu sama ada perkataan itu betul tidak, sebab kita minum wine, ataupun kalau bahasa Iban mungkin ngelangkau lah, tapi sebab Bible tidak sebut langkau, disebut wine saja. Ada yang cakap kita cas kaya. So whatever word kamu guna, itulah yang kita cakap pada hari ini. Kalau dalam bahasa Inggeris kata ada tea time, ada coffee time. So pagi ini kita ada wine time. Okay, wine time. Jadi pastor mau cerita sedikit sebanyak tentang perkahwinan di Kana itu. Okay, saya ingat dulu pernah saya kongsi sedikit, tapi mungkin benar dah lama sangat. Okay, kalau di negeri Israel dulu, budaya orang sana, adat mereka sana, kalau nikah hari Rabu, hari Khamis itu hari selalu dipilihkan oleh menikah. Dan kalau hari Rabu itu adalah anak dara yang menikah, tapi kalau hari Khamis itu adalah janda. Dan sebelum mereka ada perayaan pernikahan itu, mereka akan bertunang lah dulu. So bertunang itu ibaratkan macam nikah juga, tapi hanya mereka tidak boleh bergaul bersama. Okay, seperti mana yang kita tengok dalam cerita Mary dan Joseph. Dan mereka juga tidak berpisah. Kalau pisah artinya bercerai. Okay, so sementara bertunang itu, di situ lelaki itu akan bekerja keras. Dia menyiapkan diri dia, menunjukkan diri dia ni boleh menjaga wanita yang bakal jadi isteri dia tu. Jadi dia kena buat rumah, ataupun kalau tinggal dengan bapa dia nak buat bilik satu yang khas untuk dia. Dalam dia sambung bilik tu. Jadi ada untuk tinggal dengan isteri nanti. So lepas dia buat persiapan itu, nanti dalam masa setahun siap, baru dia buat rancangan perayaan pernikahan tu. So dalam perayaan pernikahan itu nanti dia akan pergi ke rumah perempuan sana. Jadi pada rumah perempuan sana mereka akan buat perarakan sampai ke rumah pengantin lelaki. Okay, so dalam rumah pengantin lelaki nanti itulah perayaan besar sana. Dan mengikut buku-buku yang kita baca, perayaan mereka selalunya makan masa 1 minggu. Jadi kita bayangkan kalau dalam kita baca tadi dekat Kana atau dekat Galilea, itu satu kampung yang kecil, habis orang satu kampung datang ke pernikahan kita. Sebab orang tidak ramai ketika itu, dan orang saling mengenali satu sama lain. Satu sama lain. Jadi orang akan datang. Okay, so datang. So apabila datang tu, kau bayangkanlah, kemudian siapkan makanan untuk orang selama 1 minggu tu. Itu satu belanja yang banyak. Jadi lelaki itu kena tanggung semua. Perempuan tidak tanggung. Hanya lelaki saja yang tanggung benda. Okay, so segala makanan dan minuman dia kena tanggung lah. Dan kalau dia tidak ada makanan ataupun minuman tu orang, kau bayangkan benda tu nanti akan menjejaskan maruah dia sendiri dan juga maruah keluarga dia. Dan ikut buku yang baca, mereka tu boleh kena hukum sebab dia gagal menepati syarat-syarat untuk kahwin tadi, menunjukkan dia tidak siapkan diri dia.
So inilah satu perkara yang serius, satu perkara yang serius. Okey, dia tidak macam kita tengok kahwin dalam cerita barat. Orang barat tu kalau kita tengok cerita kahwin, wah, dia makan itu cepat-cepat. Habis itu pergi cepat-cepat lari lah. Kenapa? Mau pergi honeymoon, honeymoon kan. Tapi orang enggak Timur Tengah masa dulu tidak. Dia terpaksa kena tunggu 1 minggu, 1 minggu. Okey, so dalam pelayan tadi kita dengar Jesus dijemput dengan murid-murid di sana. Okey, dalam Bible kita baca tadi dia kata hari kedua, tapi kalau kita baca Bible bahasa Inggeris kata on the third day, dia kata hari ketiga. Tidak kisahlah hari kedua, hari ketiga tu. Kenapa dia pilih hari kedua, hari ketiga tu? Itu maksudnya mungkin lepas 2 hari, lepas mereka bertemu dengan Nathanael dan murid-murid Yesus itu. Okey, lepas mereka beri cerita Yohanes mengenalkan mereka kepada Tuhan Yesus dan juga cerita Filipus dengan saudara-saudara dia jadi pengikut Yesus. So itu masuk hari ketiga. Jadi hari ketiga ni lah, bayangkan sudah 5 orang murid Yesus ni. Jadi mereka pergi ke perkahwinan kat Kana tu. Kenapa mereka pergi? Sebab mereka dijemput. Okay? Bible kata mereka dijemput. So tengah-tengah mereka makan situ, ibu Yesus pun ada situ. Kemudian dia berkata pada Tuhan Yesus, mungkin dia tidak cakap banyak lah. Dia kata, Yesus, wine sudah habis kau ya, ataupun air anggur sudah habis. Jadi Yesus jawab, Puan kau ya, turun buku Iban dia kata indai, tapi kalau tengok buku Inggeris dia kata woman. Kenapa begitu? Waktu saya belum sampai, dia kata. Jadi kenapa Yesus dalam buku Inggeris dia kata woman, dia panggil puan? Dalam buku BM dia tidak panggil indai. Seolahnya nampaknya kadang-kadang kita kata biadab, dia tidak panggil mak dia begitu. Tapi saya fikir ada sebabnya. Itu menunjukkan bahawa Yesus kata sekarang saat kita sudah berubah, masa berubah. Sekarang saya bukan lagi ada perhubungan dengan ibu, sebagaimana perhubungan dalam dunia ini. Menunjukkan pada saat ini sekarang Yesus dia tertaluk ikut perintah bapa dia, bukan dikawali oleh ibu dalam dunia ini juga lagi. So bukan artinya Yesus ini tidak menghormati ibunya, tidak. Kita tengok dia bukan situ saja dia kata wanita ataupun puan, tidak. Kalau tengok dalam Injil seterusnya, bila Yesus sedang mengajar, kemudian murid-murid orang sedang mengajar, orang datang, dia kata, Yesus, ibu saudara datang padamu. Apa kata Yesus? Dia kata, siapa ibu saudaraku? Ibu saudaraku adalah mereka yang mentaati perintah bapakku. Okay? Dan tengok juga apabila Yesus sedang disalibkan di atas salib, apa dikata Yohanes? Dia kata dia panggil ibu dia puan juga situ. Okey, menunjukkan dia punya perhubungan dengan ibu di dunia ni sudah habislah pada ketika itu, dan sekarang dia fokus kepada nasihat perkataan daripada bapa dia saja. Okey, itu. Okey, so kata-kata Mary tentang wine sudah habis itu kata-kata yang sangat penting. Okey, dikata wine sudah habis. Kata-kata itu bercakap kebenaran tentang kita, tentang kehidupan kita yang pernah kita alami ataupun yang akan kita alami. Sebabnya satu hari nanti kita juga akan mengalami bahawa kita punya wine sudah habis, kemudian kita punya gelas sudah kosong. Okey, bila dah kosong apa berlaku? Parti pun dah tamat lah. Parti itu sudah over. Okey, sudah over. So apabila wine itu sudah habis dan kita punya gelas sudah kosong, sudah kering, apa berlaku? Kita nampak tidak ada bersemangat lagi. Kita tidak bersemangat dan kita juga tidak ada kecergasan. So tidak ada yang menyemangatkan kita lagi. Okey, kita punya dunia ni juga kita sudah nampak pudar, dan apa yang kita rasa tadi semuanya sudah tidak terasa. Okey, kenapa? Sebab hidup kita ni wine sudah habis tadi, jadi kita tidak bertenaga, tidak cergas,
tidak bersemangat lagi. So kata-kata Mary tadi itu dia bawa soalan yang sangat serius pada kita pada hari ini, dan kita tanya-tanya, kemanakah pergi wine itu yang sudah habis? Where has the wine of our life given out? Kenapa wine dalam kehidupan kita ini sudah habis? Apakah perhubungan kita ni yang sudah kering tadi, sudah kering, dan apakah lagi dalam kehidupan kita ni yang sudah kosong? Which part of our life has become empty? Itu yang kita tahu. Jadi saya beritahu, saya rasa setiap kita di sini boleh begitu cerita tentang wine kita yang sudah habis pada satu ketika. Wine kita boleh habis, artinya boleh jadi pada satu ketika dulu, ya tentang kematian orang yang kita kasihi, ataupun kita hilang perhubungan dengan kawan-kawan kita, ataupun hilang putus hubungan tentang pernikahan kita. Setengah orang akan bercakap tentang diri dia mencari kasih ataupun rasa dirinya tidak diterima dan sebagainya. Ada raja orang menceritakan tentang dia kehausan ingin diri dia diterima, ingin mengetahui arti kehidupannya. Ada orang juga akan menceritakan tentang kesalahan yang dia hadapi, kekecewaan ataupun kesalahan. Jadi banyak cerita-cerita lah, yang mungkin banyak cerita tentang ketakutan ataupun apa yang akan berlaku kepada kita. Cerita tentang kegagalan, tentang keraguan kita sendiri, dan juga benda yang akan mengikatkan kita. Setengah orang dia akan ceritakan tentang ingin melakukan sesuatu yang mereka tidak boleh ceritakan. So ada juga kita boleh ceritakan tentang mungkin doa-doa yang kita minta selama ni yang tidak pernah dijawab, dan kadang-kadang kita dia ragu-ragu tentang benda tu. So itu dah cerita-cerita yang lepas tentang kehidupan kita. Namun dia bukan cerita yang lepas saja, sebab pada hari ini juga kadang-kadang benda tu berlaku pada kita. So it is also the story of today. So di belakang kita banyak cerita tentang harapan kita, keinginan kita, tentang pernikahan kita, pernikahan dalam kehidupan kita. Jadi kita datang kepada pernikahan di Kana ini bukan hanya sebagai tetamu saja dan juga sebagai penonton, tetapi juga orang yang berbahagian dalam perkahwinan pernikahan ini sebagai pengantin laki ataupun pengantin perempuan yang mencari kesatuan, mencari hubungan yang intim dan juga keuntuhan. So walaupun usaha kita ni kita buat dengan terbaik, berusaha dengan terbaik dan mempunyai niat yang bagus ataupun yang baik, kita bekerja kuat, namun kadang-kadang kita tengok wine dalam kehidupan kita ni selalunya habis, selalunya kering. So tidak kiralah macam mana kita isi balik kita punya gelas, dia selalu kosong balik. So kita punya wine ini ataupun air anggur ni tidak pernah cukup, tidak pernah mencukupi. So hari demi hari kita rasa diri kita ni tidak dapat top up lagi kita punya wine ini dengan sumber tersendiri. Kita tidak boleh top up balik kita punya wine, kita punya gelas ni dengan sumber tersendiri. So hari itu apabila kita tidak dapat top up kita punya wine dengan usaha kita sendiri, apa berlaku? Hari itu boleh jadi malapetaka bagi kita. Dia boleh jadikan satu hari yang memalukan kita, yang kita tengok itulah satu kegagalan. So itulah seperti yang dirasaikan oleh pengantin perempuan dan pengantin lelaki dalam pernikahan di Kana itu. Mereka sudah kehabisan wine. Jadi Mary beritahu Jesus, Bila Mary beritahu Jesus, itu bukannya satu condemnation ataupun satu perhakiman, tapi itulah satu perhatian yang ditengok dan satu diagnosis. So ini bukan tentang wine saja,
tetapi ini tentang kita manusia. Inilah satu statement tentang keadaan kita, kondisi kita manusia ini. Okay. Ini adalah keadaannya, keadaan tentang kamu dan saya. Okey, seperti mana keadaan dalam pernikahan di Kana tadi. Okey, so ianya jika kita mengampuni orang lain dalam segi situasi spirituality-nya, dan juga ianya juga tentang kehidupan kita, our inner life, dalaman kita, cara kita sebagai manusia dalam hati kita. Ini lebih banyak tentang apa yang berlaku dalam diri kita daripada apa yang berlaku di persekitaran luar kita. So sering kali kita ini hidup dengan penuh ilusi, dengan kepuasan sendiri, self-sufficient. Okay, so apabila kita mempunyai ilusi macam itu, satu hari nanti dia akan menggoncangkan kita. Sebab apa? Kita punya wine tu sudah habis, dan tempayan dalam kehidupan kita juga sudah kosong dan kering. Okey, so hari itu akan pada hari itu kita akan rasa kecewa sebab kita tengok apa kebenaran sebenarnya. Jadi kita harus ingat, kita adalah orang kata resipien ataupun penerima, dan kita ni bukan pencipta hidup kita. Jadi kita dicipta ni bukan supaya kita bergantung kepada kemampuan kita ataupun self-sufficient kita. Kita tidak dicipta itu, dan kita juga tidak kita expect lah untuk hidup macam tu. Okey, sebaliknya kita harus belajar bergantung kepada Tuhan, karena Kristus lah, dialah tukang kebun yang sebenarnya, dan dia juga ketua pengurusan dalam kehidupan kita. Jadi saudara, tidak kira macam mana juga perasaan kamu hari ini, atau apa yang fikirkan, apabila maksud saya, tidak kira macam mana juga fikiran kamu hari ini, perasaan kamu, dan apa yang fikiran kamu pada hari wine itu sudah habis, ataupun pada hari tempayan itu sudah kering, situ akan mulanya satu keajaiban. Begitu kamu sekolah balik, tidak kira lah macam mana perasaan kamu dan apa yang fikir kamu, pada hari wine itu sudah habis, itulah permulaannya keajaiban yang akan berlaku. So tengok sini, Kristus ini ataupun Yesus, dia bukan hanya memenuhkan kita punya cawan, tapi dia juga mengubahkan kehidupan kita. Dia mengubahkan air itu jadi wine. So itu adalah hari yang ketiga, hari kebangkitan dan hari hidup yang baru. So apa yang sudah tidak berwarna-warni tadi sekarang sudah berubah jadi warna yang merangsangkan merah. Okay. Apa yang tidak punya rasa tadi sekarang sudah menjelir lidah kita. Okay. Apa yang tidak mempunyai harum tadi sekarang sudah menjadi harum seperti sejambak bunga. So hidup kita juga akan diubahkan jadi aktif dan hidup. Okay. So pada hari ketiga, hidup kita ni dipenuhkan dengan wine yang bagus, wine yang bagus yang memabuk kita dengan kehidupan Tuhan Allah. Okey, kehidupan Tuhan Allah. Okey, so dia tinggalkan kita supaya kita ni dikuasai oleh Roh Kudus. Okey, so mereka, itulah keajaiban ataupun mereka yang berlaku di Kana tadi, dan mereka itu sebegitu kamu, dia tidak berhenti berlaku, dia tidak berhenti. So setiap hari, setiap saat, setiap hari Tuhan Yesus ini, Kristus ini, dia muncullah dirinya kepada tempayan ataupun kepada kehidupan kita yang kosong ini. Dialah wine yang bagus, dialah wine yang terbaik, extravagant, dia juga wine yang berlimpah-limpah, dan dia tidak mempunyai penghujung. Okay, so setiap kali wine itu dicurahkan dalam kehidupan kita,
kita diubahkan, kita ditransformkan. Dia bawa kita daripada kesalahan kepada yang betul. Dia bawa kita keluar daripada dosa kepada hidup yang benar. Dia keluarkan kita daripada maut kepada hidup, kehidupan. Okay, saya tak boleh beritahu kamu macam mana benda itu berlaku, tetapi saya tahu dia memang berlaku. Saya tahu dia memang telah berlaku, sebab saya sendiri sudah merasakan wine yang bagus ini, dan saya juga telah mengalami keajaiban di Kana ini dalam kehidupan saya, dan saya juga telah melihat keajaiban di Kana ini berlaku pada kehidupan orang lain. Okay? Dan saya telah mengalami saat apabila maut itu bertukar menjadi hidup, duka lara itu bertukar pada sukacita, dan kekecewaan itu bersukar kepada harapan. Dan saya telah melihatnya berlaku dalam kehidupan orang lain. So saya juga telah dikejutkan daripada ketakutan dan ubahkan kepada keberanian, dan melihat orang melakukan perkara yang tidak pernah mereka lakukan. So saya telah perhatikan juga hidup yang kosong dipenuhkan balik, dan saya juga telah melihat perkahwinan yang hancur telah dipulihkan balik jadi perkahwinan bersemangat dan memberi hidup. Okay, so itulah contoh keajaiban yang berlaku di Kana itu. Okay, pada saat itulah kita tengok Yesus dimuliakan, dan kita disinari dengan cahaya kemuliaan Tuhan Yesus. Okay, so kemuliaannya juga jadi kemuliaan kita. So dua kehidupan ini punya satu kemuliaan. Jadi Mary kata wine sudah habis. Jadi begitu kamu, keajaiban ini selalu berlaku apabila wine itu sudah habis. Okay? So untuk ringkasan, saya beritahu kamu apakah yang telah kita belajar daripada pernikahan di Kana ini. Yang pertama, saya ingatkan kita semua, terutama orang yang menikah atau sudah nikah, kalau kamu belum jemput Yesus pada kehidupan kamu, pernikahan kamu, harus jemput dia sekarang. Harus jemput dia. Saya percaya mukjizat itu ataupun pengalaman lain boleh berlaku dalam kehidupan kita, keluarga kita, kalau kita menjemput Yesus pada keluarga kita, pada perkahwinan kita. Okay? Perkahwinan kita itu sangat penting. Dan juga apabila kita nak suruh keajaiban berlaku dalam kehidupan kita, kita juga harus dengar cakap Yesus. So saya beritahu tadi, bukan beritahu, kita tengok Mary tadi, apabila Yesus kata waktu mencapai, apa yang Mary cakap? Dia sebagai ibu yang bagus, seperti mana ibu yang bagus. Dia begitu dia punya orang sana, pelayan-pelayan sana, dia kata lakukan apa yang dikatakannya. Itu pesan Yesus, pesan Mary kepada mereka tadi. Dia kata lakukan apa yang disuruhkannya. Jadi mereka laku apa yang suruh Yesus lakukan. Artinya saudara, kita juga harus mentaati firman Tuhan, harus mentaatikan kata-kata Tuhan Yesus ni, baru mukjizat berlaku dalam kehidupan kita. Jadi kita tengok keajaiban yang berlaku tadi bukannya berlaku di halayak ramai ataupun di rumah Tuhan, tetapi berlaku di kampung, di tempat yang terpencil saja. Dan kita tengok Yesus tadi, apabila melakukan mukjizat, dia tidak panggil orang kata, "Hoi, mari sini, kalau saya suruh kamu tengok apa lakukan." Dia tidak macam tu. Tidak kita berkata, "Oh, dia letak tangan dan macam ni sebagai arti itu." Tapi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, nah, dah Yesus lakukan berkenyak. Saya senyap saja mukjizat itu berlaku. Okay? Itu kuasa Tuhan. Kita tengok. Tengok. So, di situ dia tengok bahawa Yesus itu memang anak Tuhan. Di situ iman mereka, murid-murid yang 5 orang tadi telah bertambah kuat kepada dia. Walaupun memang mereka itu sudah percaya pada dia, tetapi dengan adanya mukjizat ini berlaku tadi, murid-murid
Tuhan Yesus mempunyai iman yang lebih dalam, lebih kuat lagi. Okay. So mukjizat ini juga menunjukkan pada kita bahawa Tuhan Yesus ini lebih berat tentang perkara yang kecil yang berlaku dalam kehidupan kita. Okey. Kemudian tengok juga Yesus ini selalu gunakan benda yang orang kata biasa saja untuk melakukan sesuatu yang luar biasa. Okay, God takes something that is ordinary to make it into something wonderful. Benda yang biasa saya digunakan tadi. Okay, ini juga ingatkan kita bahawa apa yang dilakukan oleh Tuhan ini dah beri kita yang terbaik dan kekal lama. Dia beri kita yang terbaik. Apa yang terberi kita yang terbaik. Okey, kamu tengok setan tu kalau ada uji kita beri kita, selalu dia beri yang terbaik kepada kita. Dia tawar kita bagus-bagus, tetapi hujung berlaku kita meringsak, kita menderita. Tapi bukan dengan Tuhan kita. Yesus beri kita yang terbaik dan benda tu tidak mempunyai kesudahan, dan dia juga beri kita berlimpah-limpah. Kau bayangkan dari bapa tu bertempayan tadi 7 buah tempayan tadi, satu tempayan tu boleh isi 20 hingga ke 30 galon air. Kau bayangkan bahawa banyak wine mereka sudah minum itu dan beri terbaik juga. Okay? Itu sebab apabila dia punya hamba tadi, pelayan-pelayan tadi dengan cakap Tuhan Yesus, dia kata ambil air tu, beri ngagai ketua MC pengerami, suruh dia rasa, dia nyepi. Wah, bagus betul rangur kamu, dia kata. Dia pun kejut tengok, dia panggil apa pengantin lelaki itu, mari sini. Selalunya orang kahwin maya permulaan tu orang bagi wine yang bagus. Lepas tu apabila orang sudah mabuk, sudah high, dia beri wine yang tidak berkualiti. Tetapi kamu punya sampai sekarang lebih bagus, sudah lebih bagus. Kenapa? Itu berkat Tuhan daripada kita tau. Jadi Tuhan bagi saya beritahu kamu saudara, dia tidak beri kita yang second hand punya. Tidak. Dia tidak beri kita yang tidak ada kelasnya. Apa yang beri kepada kita ada selalu yang terbaik, dan benda itu dia beri kita berlimpah-limpah. Okay? So akhir sekali tengok, saya dah beritahu kamu, tujuan John cerita ini ialah supaya kita percaya kepada Tuhan Yesus. Siapa Tuhan Yesus? Dia suruh kita percaya. Dan apabila kita percaya apa yang dia buat, apa laku siapa dia, kita akan dapat hidup sejati dan kekal. Itulah tujuan John tulis surat ini. Jadi kita tanya diri kita, saya tidak boleh suruh kamu lah percaya. Adakah kamu percaya kepada Tuhan Yesus setelah dia buat pertunjukan macam ni? Murid-murid 5 orang tadi mereka percaya. Sebab hari pertama apabila Yesus sudah dibaptiskan, Yohanes cakap dia, itu dah anak domba Allah Ta'ala. Kemudian dia beritahu kepada Filipus, pada Nathanael sebagainya, dia tunjuk mereka pada Yesus. Artinya dia suruh mereka percaya pada Yesus, dan mereka percaya, mereka ikut. Dan sekarang iman mereka bertambah teguh lagi dengan kejadiannya air bertukar jadi wine, tambah teguh. Jadi saya tanya saudara sekali lagi, apakah saudara percaya kepada Tuhan Yesus? Sebab saya percaya tanpa Tuhan Yesus saudara, kita tidak boleh dapat hidup sejati yang kekal. Itu pelang pada kita. Jadi kita tengok kenapa wine tadi jadi terbaik sekali. Untuk menghemat kamu, dalam Injil Saint John ni ada 8 saja mujizat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Ada 8 saja yang direkod. Okay? Tetapi kenapa tukar wine ni menjadi pertama? Sebetul kamu, sebab wine ni tahu, satu melambang sukacita, satu lambang penegak pada kita lah. Kalau kita baca dalam Jakub dalam Amsal dan juga Injil, wine juga satu simbol sukacita pada kita, menunjukkan Tuhan Yesus mau kita sentiasa ada sukacita. Okay? Jadi sebegitu kamu, kalau mau ada sukacita, hidup teriang, harus jemput Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Amin. So saya ingatkan sekali lagi, sebegitu tadi Yesus tukar wine, air pada wine dari Kana ini, dia bukan setakat tukar air saja, tetapi dia juga tukarkan kehidupan saya.
Jadi kalau kamu hidup kamu ditukar, diubahkan, kamu juga harus percaya pada Tuhan Yesus. Jadi kadang-kadang apabila kamu menegur orang, kata kenapa kau minum saja, mabuk saja, kadang-kadang orang boleh perdi kamu, dia sendiri kebalik. Dia gunakan John bagi 2 ayat 1-11 ni. Kadang-kadang begitu kah? Kamu tahu tak? Kamu cakap jangan minum. Mujizat yang pertama sekali dilakukan adalah tukar air jadi wine. Tapi bagi tahu dia orang itu, memang betul tukar jadi wine. Tapi dia bukan tukar air jadi wine juga. Dia juga tukar hidup saya. Dari yang merana dulu, jadi sekarang jadi hidup yang sukacita. Dari hidup yang tidak kenal Tuhan dulu, sekarang jadi hidup yang kenal Tuhan. Amin. Okey, kena aku ngujung kerja aku, kena aku tutupkan aku punya khutbah hari ini. Sebaik kita minum wine. Okey, kita nge-wine pagi ni. Tapi nge-wine ke diri lah. Sebab korang tidak ikut saya ke sini. Lain kali kita nge-wine sama-sama. Okey. Ini wine besar ni, tak boleh tuang banyak. Nanti mabuk. Cukup untuk panaskan badan saja, menyegarkan darah kita. Okey. Ya. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan di atas renungan daripada kami ini tentang pengubahan air jadi wine berikan di kanan Tuhan. Tuhan, saya berdoa juga Tuhan, terutama sekali untuk jemaah kami sini, pada mereka yang belum kenal Kau, terima Kau Tuhan, yang mereka di mereka Kristen Tuhan. Saya berdoa Tuhan supaya Kau terima, Kau jamah hati mereka, supaya mereka akan terima Engkau sebagai penyelamat mereka Tuhan. Sebab kami tahu Tuhan daripada firman-Mu tadi, hanya Engkau saja yang boleh beri kami sukacita dan kekal Tuhan. Sukacita yang berlimpah-limpah Tuhan. Bukan air anggur yang kami beli ke kedai yang selalu kering, yang habiskan duit kami Tuhan, tetapi air anggur yang kembali pada kami yang percuma-cuma saja. Terima kasih Tuhan, datang berkat pada kami. Dan Tuhan, pada hari ini berdoa Tuhan untuk jemaah kami, lebih Tuhan mereka sakit, saya berdoa agar Kau pulih mereka, sembuh mereka secara jasmani, rohani mereka. Kami berdoa agar Tuhan pada saudara kami yang kena kuarantin di rumah, supaya Kau kuatkan imuniti badan mereka Tuhan, kuatkan iman mereka Tuhan, supaya mereka tetap ingat bahawa Engkau mengawasi ataupun kawal segala sesuatu Tuhan. Dan Tuhan, saya berdoa juga berkati mereka kedamaian dengan sukacita waktu mereka bersediaan pada saat ini Tuhan. Terima kasih Bapa, segala bersyukur daripadamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Pengakuan iman para rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikebumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga, dia bangkit, dia naik ke surga dan duduk di sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik yang masih hidup maupun yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Alam kita sama bersampai, bakal sampai tu dah ditulis bab buletin bakal ngelamat tu. Haleluya, Pak kami di syurga, terima kasih Tuhan laban dah bulai ngau kami saya tu, dah bulai ngau kami minggu tu. Nuan meruan mereka kami pengasih ngau pengantang, mungkus kami ngau pengerai serta beri hati kudus ke dalam hati kami, dikenak kami berbagi kasih ngau orang bukai megah. Terima kasih Tuhan. Tuhan bakal seritu kami beribadah dengan online tercap pihak, kami bisik nemu nuan bulai ngau kami, nak ngira dini nuan alai kami, nak ngira siapa kami, nuan bisik bertengah-tengahnya. Terima kasih Tuhan. Berkat kami ibadah online kami tu, awak kena jadi saluran berkat, serta awak kena di jalan nur kami ninggal ke firman Nuan lebih dalam lagi Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan, kami dekat benar minta tolong hari Nuan. Awak kena ngetu ke pandemik COVID-19 tu. Awak ke kami bergerak tanpa takut lagi Tuhan. Awak ke pergerakan kami nak terbatas lagi, serta kami boleh mengenata ke diri ngagai rumah Nuan beribadah bakal ngelamat tu. Berkat kami megah masyarakat kami, frontliners kami, serta keluarga kami tak jauh hari family saat tu Tuhan. Awak kenuan
beri sedaya pengerai serta ngelindung sedaya ngiar kau terkena manah tika ngaco tubuh ngos semangat sedaya Tuhan. Intu me sedaya Tuhan, intu tubuh ngos semangat sedaya, tajak sedaya jauh hari kami. Nuan bisi medak kami ngandal ke Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan kami minta Nuan berkat ke firman tadi kenatai ke pendiri kami tadi Tuhan. Awak ke nyadi tenggau lala penghidup kami, awak ke nyadi terang dalam penghidup kami, serta beri me pengerai serta pengelantang agai pendiri kami, beri me kebijaksanaan agai sedaya dalam sedaya kenatai ke pengawak tadi asuh Nuan Tuhan. Lalu awak ke sedaya ngerja ke pengawak yang nitih ke pendekat Nuan. Intu me sedaya Tuhan ngepengerai. Terima kasih Tuhan. Berkat mega eklesia bak dunia tu serta AJK gereja, awak ke sedaya ngerja pengawak Nuan demi kemuliaan Nuan ngepenuh keberkatan Tuhan. Dalam sedaya berundi yang berbincang ke pengawak Nuan Tuhan. Jadi me pendekat Nuan bak sedaya, ukai pendekat sedaya semata-mata Tuhan. Awak ke sedaya jadi berkat serta jadi contoh bagi anak-anak Nuan tip bukai. Terima kasih Tuhan. Tuhan kami megak bersampai untuk negara kami satu Tuhan. Awak kami diberi Kepala Menteri oleh menjaga kepentingan rakyat, nak ngira bangsa agama serta nak pilih kasih. Awak ke sedaya bersatu hati dalam mengucap pengawal sedaya. Awak ke sentiasa mujur Tuhan. Terima kasih apa kami di syurga megak kami bersampai untuk masyarakat kami, keluarga kami, tik Jawa ngau tik semak serta anak-anak tik bersekolah, ngau tik bekerja, jiran-jiran kami, kenalan-kenalan kami, ngau pangan kami tik Jawa. Kami minta Tuhan berkat ke pendiam penghidup kami Tuhan, iar kami waktu tik ngacau rundian kami, ngau semangat kami. Lalu iar kami waktu tik negatif Tuhan, tik ngacau rundian kami. Kami minta Tuhan berkat ke nabiat-nabiat tik bersekolah dengan online satu Tuhan. Lama tidak oleh datang ke diri lagi sekolah. Awak kesedaya ransing hati dekat belajar serta bagas belajar Tuhan tajak dengan cara online. Itu mesti daya Tuhan dalam sedaya ngerja pengawal sedaya. Iar kami sedaya hati ngai belajar serta awak kesedaya ngisi masa sedaya ngau perkara-perkara ti berfaedah tajak sedaya belajar dari rumah Tuhan. Terima kasih Bapak. Kami minta nomega berkat ke orang yang bekerja satu Tuhan. Awak ke kemuliaan terpancar bersedaya dalam kesibukan sedaya. Awak ke sedaya ingat ke Nuan Tuhan, mai Nuan ngangau ke sedaya. Beri perlindungan ke sedaya mai sedaya ngerja pengawal serta biar mai sedaya ngerja pengawal nitih ke pendekat Nuan. Terima kasih Tuhan. Kami megak bersamping ngagi orang yang boleh pengawal maya tu. Nuan nemu Tuhan cukup tusah maya tu maya orang dekat ingat kerja satu Tuhan laban ti tegal pandemik tu Tuhan. Nuan nemu penangguh ti nuntau mensiasat tu Tuhan. Lalu kami menyerah ke semuanya ngagi cari Nuan Tuhan. Laban Nuan tidak ngatur berjalan penghidup kami ngandal ke Nuan Tuhan. Beri mereka titik sabar ngagi sedak ti boleh pengawak. Awak ke sedak yang ngisi masa-masa sedak yang aktiviti ti berguna ke Nuan. Terima kasih Tuhan. Lindungi apa yang indai kami, bala menyadik kami, bala kaban belayan kami Tuhan. Awak kesedaya dalam ibu Nuan, awak kesedaya mengenang Nuan selalu Tuhan. Awak ke hati rohani sedaya berpanggai buat Nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lalu kami minta Nuan berkat ke orang yang sakit Tuhan. Laban Nuan yang berkuasa ke atas setiap ikut manusia di dunia tu. Kami minta Nuan setengah dal ke Nuan Tuhan nenggu setengah mah sedaya ngau roh Nuan ti kudus Tuhan. Awak kesedaya boleh digerai ke, lalu diangkat ke segala penyakit buat tubuh sedaya Tuhan. Beri membegak pengerai dari segi rohani ngau fisikal lagi kami setiap ikut kami buat dituk Tuhan. Awak ke kami oleh ngerja pengawal ti dekat Nuan serta ngerja pengawal demi kemuliaan Nuan Tuhan. Beri berkat yang sedaya benar sakit fizikal saat itu Tuhan. Awak kasih daya oleh bersabar hati serta ngerja pengawal dekat Nuan Tuhan. Seteguk mesedaya awak kesedaya gerai ngujampat Tuhan. Beri mesedaya hati ti sabar serta itu pemakai sedaya Tuhan serta berkat kami orang tinggi itu sedaya. Awak kesedaya boleh ngintu orang yang sakitnya Tuhan, ngau atiti mana Tuhan. Kami muka bersampai Tuhan ngagai dunia kami ti benung carut ngau penyakit COVID tu ti benung berperang ngau penyakit COVID-19 tu Tuhan. Kami minta Tuhan beri berkat ngagai setiap ikut manusia di dunia tu. Kami nemu Nuan dekat ngerja ke utanya di mana. Kami nemu Nuan berkuasa ke atas
dunia tu. Tuhan berkuasa ke atas setiap ikut manusia di dunia tu. Kami menyerah ke semuanya agai Tuhan Tuhan. Kami percaya serta ngandal ke Tuhan Tuhan. Laban Tuhan tiap perintah kuasa di dunia tu Tuhan. Tuhan dekat ngerai ke semua titik sakit. Tuhan dekat mengintuk titik benar carut di dunia tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan, kami ngandal ke Tuhan setiap pengawal juga kami, biar kami semuanya datang dari Tuhan. Teguk mati kami, maya kami labuh, biar kami angkat baru Tuhan. Laban pengharapannya penuh buat Tuhan Tuhan. Laban kami ngandal ke Tuhan Tuhan. Lalu pimpin kami Tuhan, maya kami labuh, maya kami nyabak Tuhan, maya kami tusah hati, beri penghiburan Tuhan. Serta biar kami titik jahit tekan jatuh bunga semangat kami. Kami dekat ngandal ke Tuhan Tuhan, ngintu semangat tubuh kami. Beri kami hati terbakang Tuhan Tuhan, awak ke kami boleh pergi penghidup timuruan. Kami menyerah ke semua sampai kami itu Tuhan dalam cari Tuhan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami bersampai. Amin. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, kehendak melaksanakan di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami seharian. Ampunkanlah dosa kami seperti kami mengampuni mereka yang berdosa terhadap kami. Janganlah bawa kami dalam pencobaan, tapi selamatkan kami daripada kejahatan. Kerana kerajaan, kuasa dan kemuliaan milikmu sekarang dan selama-lamanya. Amin. Okey, pengumuman Okey, nampaknya kita sudah masuk minggu kedua PKP ini. Tapi kita tengok statistik tiap hari tidak ada menunjukkan tanda-tanda bahawa kes COVID-19 ni menurun. So kita sama jaga-jaga diri kita lah. Dan ya, sebab ada beberapa keluarga sekarang kena kuarantin. Jadi elakkan pergi ke tempat yang penuh sesak dan kurangkan keluar lah. Okey, kalau tidak penting sangat kurangkan keluar. So kita sekarang tidak ada dana apa orang kata relief fund untuk membantu orang susah. Okay. So kalau ada saudara yang tergerak hati untuk membantu mereka yang susah waktu lock PKP ni, boleh bagi tahu saya lah, ataupun kamu hantar sumbangan kamu ke gereja pada hari Sabtu, hari Minggu, dan kamu tulis itu dana untuk membantu mereka susah atau relief fund itu. Okey, dan kalau nak beri sumbangan untuk yang lain juga boleh hantar ke gereja pada hari Sabtu dalam pukul 10 ke 11 dan juga hari Minggu. So pada waktu itu saya akan ada di gereja. Okey, so itulah, dan jaga anak-anak kita. So kalau ada perkara-perkara yang perlukan panggil pastor datang, contohnya macam sakit, kematian sebagainya, pastor sedaya upaya boleh datang lah. Tapi saya tidak mau orang ramai, tidak ramai. Boleh-bolehnya jangan lebih 30 orang datang. Dan kalau ada perayaan hari jadi sebagainya, saya pikir itu buat kamu keluarga sendiri saja. Okay? Tak payah jemput ramai-ramai ya. Okay? Buat itu satu aktiviti keluarga saja. Tak payah jemput orang ramai, ataupun jemput saya sebagainya. Sebab saya pun susah nak pergi kalau selalu birthday saja. Saya pikir itu family matter saja, tak ada. Tapi kalau ada kes kematian yang ini perlu kita ada sembahyang, saya tidak mau orang ramai sana. Dan saya pun tidak mau lama. Lepas saya ambil kebaktian tu, saya akan balik saja. Okay? So jangan kamu kecewa nanti, oh pastor tidak makan dengan kita. Sebab saya pun kalau kamu takut kena penyakit kan, saya pun takut juga. Sebab saya banyak sangat berjalan. Okay? Jadi sama-sama jaga diri kita. Amin. Okay, itu saja. Thank you. Sama-sama, let's share the grace together. Semoga kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih sayang Allah dan persekutuan Roh Kudus dari kita selama-lamanya. Amin. Hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini semuanya karena
karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku.